Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para pelajar yang dikasihi sekalian, boleh dengar ke suara saya? Kalau dengar, boleh respon di ruangan live chat. Boleh ke guys? So, tinggalkan komen di ruangan live chat. Okey, boleh dengar jelas eh? Okey, hari ini kita akan sambung topik 5 eh, graph and function. Kali ni kita bawa Puan Zunur Aini eh. Puan Zunur Aini, okey, dipersilakan. Assalamualaikum Madam Zunur. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Okey, alhamdulillah. So Madam boleh teruskan ya? Kita tak ada baca doa eh. Sendiri baca. Okeylah. Alright. Sendiri bacalah. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Saya sambung masih lagi dalam function and graph. Untuk graph yang terakhir lah kot sebelum kita masuk exponent line. Okey, sebelum ni kita dah tengok domain range yang melibatkan constant, linear, quadratic, cubic. Kita juga ada set, kita juga ada absolute kan. So hari ni kita nak tengok piecewise. So apa tu piecewise sebenarnya? Kalau you tengok piecewise sebenarnya dia adalah gabungan. Okey, gabungan dua atau lebih function. Tapi standardnya kita cover dua lah. Okey, so kalau tengok kepada definition kita kat situ, dia kata function that are defined by more than one expression for different interval. Okey, dia ada selang yang berbeza. Okey, means domain dan range dia akan berubah lah. Senang cerita untuk dapatkan domain dan range bagi piecewise function ni, kita nak tengok graf dia. Memang kita tengok pada graf dia. Sebab piecewise function dia lebih kepada diberi syarat. Okey, diberi syarat untuk domain. Okey, dan standardnya dia adalah gabungan dua atau lebih function. So kita tak nak cerita panjang, kita nak direct tengok contoh lah. Okey, bila melibatkan gabungan, dia boleh bergabung semua function yang kita dah belajar sebelum ni. Okey, daripada constant sehinggalah absolute sehinggalah absolute lah kan. So dia boleh gabung semualah. Cuma standardnya kalau you tengok dua contoh yang kita bagi dalam nota tu, yang pertama tu, function yang pertama, untuk contoh yang pertama ni, gabungan dua function yang melibatkan kuadratik dan juga straight line. Okay, straight line dalam bentuk AX tambah B lah. Kalau you tengok kepada dua gabungan ni, domain bagi kuadratik dia dah bagi dah, X less equal 0. Dan untuk straight line 2x, domain dia pun dia dah bagi dah, x greater 3. So kalau kita tengok kat sini, sebenarnya kita dah ada domain dia, cuma dari segi penulisan lah kita kena combinekan dia. So nanti saya akan tunjuk macam mana nak combine dia punya domain tu. Dan daripada graf yang kita sketch nanti, kita akan tengok dia punya range lah, julat dia pada paksi y tu. So perlu diingat bila kita sketch graph, bila melibatkan dua gabungan macam ni, kita nak kena tahu sempadan. Okay, sempadan kat sini sebenarnya sempadan nama BM dia sempadan ataupun asymptote. Kita nak kena tahu asymptote. Sempadan dan asymptote ni biasanya kita tak langgar lah. Nanti saya tunjuk kat mana sempadan dan asymptote tersebut untuk graf yang pertama. Tengok, kita dah tahu dia punya domain, tapi daripada graf kita lagi kita nampak lah. Ingat lagi graf kuadratik? Kuadratik masam. So kuadratik masam, kalau kita punya domain real number, masam lah kan? Okay, lengkung ke bawah. Kemudian graf untuk straight line AX tambah B dengan kecerunan positif. Dia gitu kan? So kita nak combine dua tu pada satu paksi.
paksi X dan paksi Y. Ini adalah X, ini adalah Y. Perlu diingatkan juga bila kita sketch graph, sepatutnya ada nama dia lah. Nama dia tu macam kuadratik awak, apa dia? X kuasa 2 tolak 3X. Itu maksud saya. Okay, so kat mana kita punya asimptot untuk GX awak ni? Kalau awak tengok kat situ, kita ada X less equal 0. Maksudnya tiga sempadan tu. Kalau kat mana saya nak buat? Okay, kalaulah, katalah ini domain nilai pada X awak. Pada X kosong sama dengan kosong lebih 3. Okey, kurang atau sama dengan kosong. Kat sini kita akan ada satu asimptot sempadan masuk nilai tu. Maksudnya graf kuadratik masam awak berada di kawasan ni lah. Okey, kuadratik masam tu. And then kita adalah satu lagi sempadan ataupun asimptot pada X sama dengan 3. Okey, di antara kosong dengan 3 kita tak ada apa-apa graf kat situ. Tapi selepas 3, tak masuk 3, awak ada straight line. Kecerunan positif. Itu maksud dia. So, dua graf tu kita nak combine. Saya ambil dulu asimptot atau sempadan untuk X less equal 0. Itu kosong kat situ kan? Dan satu lagi pada X equal 3. Katakan kat sini 3. Maksudnya graf saya nanti akan ada selepas ataupun lebih besar daripada 3 dan kurang daripada kosong. Senang terus you ganti. Dekat negatif X kuasa 2, bila X awak kosong, bermula kosong kan? Bila kita ganti kosong, dia kosong kat situ. Okay, dia kosong. And then bila you ganti negatif, contohnya negatif 2, awak akan dapat 4 negatif. Bila X negatif 2. Betul kan? Bila X negatif 2, awak akan dapat negatif 4. Careful. Careful. Awak ada negatif X kuasa 2. Sorry, negatif tak ada bracket kan? Kalau ada bracket, dia lain maksud dah. Negatif X kuasa 2. So, bila you ambil X awak negatif 4, bila you kuasa 2, you akan dapat 6 lah. Maksudnya negatif, dia kena ada bracket lah kat sini. Negatif X kuasa 2. So, negatif 4 kuasa 2, sepatutnya you akan dapat negatif jugalah. Okay, negatif 4 kuasa 2 dapat 16. Negatif 4 kuasa 2. Tapi kat depan tu you dapat negatif. Tapi kita tahu dah bila negatif berkali bagi X square awak, graf masam. So kalau you ganti dengan nilai negatif lagi kat belakang ni, dia adalah masam. Tapi dia stop kat situ. Saya nak tarik daripada bawah. Kuadratik masam. Stop situ. Kalau awak lukis penuh, dia jadi macam ni kan? Tapi domain kita tadi dia hanya bagi kurang atau sama. So you kena stop kat situ. Dia ada syarat untuk domain. So itu untuk negatif X kuasa 2. Kemudian di antara kosong dengan 3 kita tak ada graf. Kita ada selepas 3. Ingat tak masuk. Tadi masuk kosong. Bila tak masuk, you ganti je 3 dalam tu. Ganti 3 dalam 2X. Ingat, graf adalah straight line. Ganti 3 dapat 6. Okey, 6 di atas lah. Katakan 6 kat sini. Ni, tak masuk. Okey, satu titik kat situ. Dua titik cukup dah untuk graf straight line. Tadi you ganti 3. Katakan you ganti 10. Kalau you ganti 10, you dapat 20. Lagi atas lah kan? Okey. Kalau kat sini you ganti, dia lagi atas. So, katakan titik tu kat sini. Masuklah. Tadi tak masuk. Ganti 3 tak masuk. Ganti 10 tu dia masuk. Sambung je. Sambung je. Ambil pembaris, awak sambung. Anggaplah straight Anggaplah straight. Tapi, tapi dia tak stop kat situ tau. Dia boleh pergi lagi. Kalau you ganti 100, you ganti 1000, dia naik lagi ke atas. So, ini adalah graf GX kita. Alright. Ini adalah graf GX. Yang pismah awak tadi. Okey, so siap dah graf kita. Kita ada tadi graf untuk masam yang domainnya kurang atau sama dengan kosong. Kurang atau sama dengan kosong. Kemudian you ada graf straight line bermula 3 ke. Lebih besar tu kan? Ke infinity. Itu graf dia.
So dari graf tersebut, domain kita, ingat domain kita ambil nilai pada X. Maksudnya kalau lebih besar daripada 3 ni, awak boleh ganti sehingga ke positive infinity, graf awak semakin ke atas. Maksudnya Y kita boleh sehingga ke positive infinity. Sama juga di sebelah kiri, bila you ganti nilai tu semakin negatif, okay, nilai tu semakin negatif, kita akan dapat semakin ke bawah lah. Semakin ke bawah, maksudnya semakin ke bawah, Y kita juga akan ambil nilai negatif infinity. Ha, cuma dalam graf jangan tunjuk lah. Kita tak boleh tunjuk ni. Okay. So domain kita kat situ, ingat eh, di antara 0 dengan 3 itu nilai X tu. Kita tak ada graf. Maksudnya awak hanya ada ni ke sebelah sana dan ini ke sebelah sana. Di tengah-tengah ni kita tak ada. Kat tengah-tengah ni kita tak ada. Okay, so kita hanya ada itu sahaja. Maksudnya bila kita ambil nilai X awak tu, okay, bila kita ambil nilai X, domain kita, saya letak kat sini, tak muat kat bawah tu. So domain bagi G awak, kuadratik awak tadi, X dia boleh sehingga negative infinity. Tapi domain dia bagi hingga kosong je. Dan masuk kurang atau sama dengan. Unionkan dengan, ingat eh, domain dan juga range dari graf lagi kita nampak. Unionkan dengan 3 ni. Okey, 3 sebab kat tengah-tengah ni tak ada tadi kan? Kat sini tak ada. So ada balik 3 tapi tak masuk. Tak masuk. Bermula dengan 3 sehingga ke infinity. Boleh domain untuk graf GX sekarang? Ada soalan nanti awak boleh letak dekat live chat eh. So Hanafi akan tengok. Okey, itu adalah domain. Kemudian range. Range juga sama. Kita tengok daripada graf. Okey, tadi kan saya tunjuk tadi tapi saya dah padam lah. Negative infinity. Bila awak tambah je nilai ke sebelah kiri, hujung kuadratik awak ni akan ambil nilai negative infinity. Okey, dia naik sampai kosong. Okey, dia naik sampai kosong. Kemudian, mami aku astagfirullahalazim. Sebunyi pula. Aku kecil dah kosong. Bunyi, sir? Nama. Okay. Ada lagi. Kenapa, ada sir? Ada tengah soal. Okay, kah? Okay tak? Alright. So boleh saya teruskan, minta maaf ya. So, madam tak dengar suara saya. Okay, sekarang kita nak tengok range kan? Range kita nak baca nilai pada Y ni. Ni ada ni semua ni. Ada sampai kosong ni. Ada. Kemudian tak ada. Tak ada, tak ada, tak ada, tak ada. Awak ganti 3 tadi awak dapat 6. Maksudnya samalah. Lepas tu lepas 6 tu ke atas ada dah. Sehingga ke positive infinity tu ada balik. So range kita sekecil-kecil negative infinity sampai kosong dulu untuk kuadratik tu masuk. You gabungkan dengan, okay, 3 tadi awak ganti dia tak masuk kan? Tak masuk 3. Maksudnya tak masuk jugalah 6. Kalau awak ganti 3 tu masuk, masuklah 6 ni eh. Sehingga ke infinity. Sebab bila you tambah nilai positif, graph straight line kita akan naik ke atas. Okay ke? Boleh graf yang pertama, gabungan di antara kuadratik dengan straight line? Hopefully tak ada masalah lah. Okay ke? So okay tak sir? Kenapa madam tak dengar suara sir? Macam sir bercakap kan? Ketok. Oh, rasanya saya tak boleh pasang dia punya mic. Takpelah, takpelah. Alright, saya teruskan. Kalau ada nanti kawan-kawan yang lain, lecturer yang lain akan membantu untuk menjawab soalan eh. Kita nak tengok function yang kedua.
gabungan di antara straight line. Kita ada straight line. Alamak, mana pula? Okay, Y sama dengan 5. GX sama dengan 5. Domain kita kat situ less than 1. Ha, yang ni cantik domain awak. Kemudian kita ada straight line. Constant dia nak combine dengan straight line. Straight line awak dia punya domain greater equal 1. Yang ni cantik. Kalau kita buat garis nombor dia untuk domain, kita hanya ada satu saja sempadan. Okay. Sempadan kita pada X sama dengan 1. Kurang dari 1. Kurang dari 1, 5 je. Okay, straight line 5 je. Okay, kurang dari 1. Lebih dan masuk 1, awak ada straight line. Ini nilai yang awak kena gantilah kat sini kan. Maksudnya akan masuk nilai tu, kalau kita ganti 1, 3. Ha, dekat 3 ni masuk straight line, positif kecerunan dia. Ha, so nak cerita sempadan atau asymptote tadi, dekat X sama dengan 1. Lagi senang lah. Okay, so kita cuba garis, kita cuba lukis dia punya graf. Tak cantik, tak nak, nak hitam. So, macam biasa, bila kita lukis graf, kita akan ada paksi X dan paksi Y lah. Okay, sempadan kita tadi pada X sama dengan 1. Kat sini 1 eh. Okay, pada X sama dengan 1. So pada 1 ni, pada 1 ni sebelah kiri dia graf lain, sebelah kanan dia graf lain. So kita tengok sebelah kiri. Sebelah kiri tadi kita ada straight line ni. Nak straight line 2 titik cukup dah. Tapi nilai mana yang kita boleh ganti? Direct nilai 1. Letak kalau X kita 1. 1 tambah 2 kita akan ada 3. Kalau X dia 1, katakan kat sini 3. Masuk ke tak masuk? Bulat hitam lah. Alright, dan circle. Kecerunan positif. Kita tahu dah kecerunan positif. Nak naik atas tu. Maksudnya kalau you ganti dengan 5. Lebih besar daripada 1, 5. 5 tambah 2, 7. Dia ke atas lah. Okay. Satu lagi titik. Just sambung sahaja. Sambung ni. Nak lebih pun tak ada masalah. Sebab domain awak tu greater equal 1. Boleh 10, boleh 100, boleh 1 juta, boleh positif infinity. Alright, itu lebih daripada 1. Kurang dari 1 pula, 5 je. Kalau 3 kat sini, 5 kat atas lah. Okay, katakan kat sini 5. Kita punya graf kat situ, Y sama dengan 5. Okay, Y sama dengan 5. Maksudnya akan ada satu straight line. Okay, satu straight line. Tak masuk less 1. Tak masuk ni. Then circle. Tapi dekat 5 tu straight je. Kurang dari 1. Maksudnya sehingga ke negatif infinity ni 5 je. Graf constant. Okay, graf constant awak. Yang ni pada Y sama dengan 5. Yang ni tadi nama dia lah. Tapi dia gabungan eh. Yang ni X tambah 2. So itu graf dia. Kalau daripada graf. Okay, sebab siap dah graf awak ni. 2 atau 3 markah ni. So macam mana kita nak dapatkan domain? Domain tadi kita tengok nilai G kan? Ha, so kita tengok fokus kepada nilai G. Nilai X. Paksi X awak. Ni sampai ke hujung sana ni dia nilai negatif infinity ni. Jangan tulis pada graf. Saya je boleh tulis. X awak ni pun sebelah kanan sehingga ke positif infinity. Maksudnya kalau dia ke kanan, awak boleh tambah tadi saya kata sehingga positif infinity. Straight line kita akan naik lagi atas. Maksudnya ke positif infinity jugalah range dia. Dan kalau ke kiri ni, ke negatif infinity awak ni, kita punya graf pun ke sana. Masuk dah sempadan orang. Tapi sentiasa 5. Sentiasa 5. So kalau awak tengok pada exactly 1 tadi, pada 1 ni, 1 masuk, 1 tak. Konsep kita 1 masuk, 1 tak union. Dikira masuk kan? Kalau you ingat balik, first konsep union dengan intersection yang Madam Rushi dah buat kotak tu. Okay. So kalau untuk union, satu masuk, satu tak, dikira masuk. Maksudnya masuk A1. Bila masuk 1, domain kita sepanjang garis ataupun paksi X awak. So domain kita kat situ real number. Okay. Biasa kita tulis dalam bracket kan, dalam interval. Negative infinity
infinity. Okay, dapat eh? Itu domain. Range pula, ha, range pula kita nak tengok pada paksi Y. Kalau you tengok, kita tak ada graf ni. Daripada negatif infinity ni, kita tak ada pok ada dekat 3. Stop dekat 3. 3 tu ada. And then masuk nilai tu bila you ganti 1 dalam straight line tadi. Maksudnya 3 sini dah ada semua ni. Ke atas ni semua dah ada dah. Kan? Ha, bila semua dah ada, minimum dia pada 3 tadi. Ni, 3 ni. Start dengan 3 ni ada dah sampai ke atas. So range kita kat sini untuk ni, range awak akan ambil paling kecil nilai, masuk tu 3 tu. Sebab awak ganti tadi greater equal 1. So masuk 3 sehinggalah sebesar-besar nilai lah. Positif infinity. Okay. So kita punya domain tadi ambil real number. Sebab pada x sama dengan 1 dia jadi masuk. Tapi range awak bawah daripada 3 tak ada. Start dengan 3 dan ke atas sahaja. Okay. So saya rasa cukup 2 contoh untuk piecewise. Sebab nota kita pun sediakan 2 contoh. Bawah tu dah masuk exponent run. Exponent dan juga run. Cuma saya nak ingatkanlah macam saya sebut tadi. Domain dan range bagi piecewise bergantung kepada bergantung kepada graf awak. Kita hanya tengok kalau first tadi straight line dengan quadratic. Yang kedua kita tengok constant dengan straight line. Soalan boleh. Okay, soalan boleh gabungan macam-macam kan. Saya kata tadi paling tidak 2. Pernah keluar 3. Ha, mungkin constant. Mungkin straight line. Mungkin kuadratik, gabungan. Boleh eh, tapi jarang lah. Biasanya kita combine 2 sahaja. So domain nanti bergantung kepada graf dia lah. Graf apa? Kalau gabungan di antara straight line dengan constant, kita dah tengok lah. Gabungan, tapi gabungan dengan kuadratik masam, boleh kuadratik senyum. Macam-macam lah. Alright. Saya harap membantulah kalau kita bagi soalan lain eh. Okay. So nanti untuk pengukuhan awak boleh tengok soalan tutorial. Kita ada bagi piecewise. So habis graf piecewise, kita tengok kepada yang terakhir. Untuk domain range, kita ada exponent. Kita ada logarithm. Log kita ambil yang apa kita panggil lah. Kita panggil ln. Ln adalah, lama lupa nama dia. Original log tu eh. Alright. Kita pergi dulu kepada graf exponent. Graf exponent, basic shape dia. Okay, basic shape dia ada 4 sebenarnya. Dalam nota kita, kita dah ada 2. Exponent X. Itu in general lah. Yang ni dia punya kuasa tu negatif. Exponent negatif X. Kita ada 2 lagi. Okay. Sama ada depannya negatif. Negatif exponent X. Dan negatif exponent negatif X. Kalau tengok kepada basic tu, kita ada 4 lah sebenarnya. Okay, ni dah masuk line dah ni eh. Ni dah masuk graf exponent. Okay, so tadi kita tengok graf untuk exponent X ni. Kalau awak sketch graf exponent X. Untuk graf exponent, saya lebih suka plotting. Ya, tak nak cakap apa-apa. Tak dengar. So, saya tak dengar. Tak dengar lah, sir. Tak ada tulis ke? Tak ada eh? Sir tak ada nak cakap apa-apa. Okay. Plotting means kita nak ganti nilai. 3 nilai cukup. Saya lebih suka 3 nilai sahaja. Kosong wajib untuk exponent. 1 nilai negatif tak perlu besar. Ambil kecil je. Dan 1 lagi positif. Ada calculator kan masing-masing?
Masing-masing ada calculator kan? Ha, cuba tekan nilai bila x awak kosong. Bila x kosong. Eksponen kuasa kosong. Tak ada sama sikit pintasan. Mana? Ni. Pintasan. Ni. Ha. Pintasan. Pi, pi kat mana pi? Graf pertama, graf kedua. Tak dengar saya cakap. Graf yang kedua. Range dia sepatutnya 2. Bila X kosong. Oh, okey. Ah, saya ada patutlah bunyi macam saya ada nak cakap apa-apa. Sebab saya tak nampak dah skrin yang satu lagi tu. Saya hanya di skrin OneNote saya. Bila kita ganti satu. Eh, ganti satu dapat 3, madam. Madam! Betul ke saya? Alright, kalau you all bersama saya, domain kita kat sini X greater equal 1. So, bila you ganti satu, campur 2, Y awak 3 kan? Ke saya tulis salah? Betul? Madam kat mana? Madam tak nampak. Okay. Ada silap saya kat atas tapi saya tak nampak lagi. Sebab saya ngajar, saya tak nampak lah. Nanti sir ataupun madam yang lain akan betulkan. Alright, kita berada di graf eksponen. Saya belum tunjuk basic shape untuk 4 ni. Saya nak tunjuk dulu macam mana kita nak dapatkan graf untuk eksponen X. Okay, saya kata tadi saya suka pada plotting kalau graf eksponen. 3 nilai dah cukup. Nilai kosong wajiblah kosong. Lepas tu satu nilai negatif dan satu nilai positif. Satu di sebelah kanan, satu di sebelah kiri. Untuk eksponen juga kita ada asimptot dia lah. Tapi kat sini kita tak nampak lagi asimptot dia kat mana. Kalau saya boleh tulis sebenarnya kita dah ada dah. Kita punya Y tu equationnya adalah eksponen X tambah kosong kan. Maksudnya asimptot kita dekat kosong ni. Okay. Negatif EX pun tambah kosong kalau equation, maksudnya constant dia kat situ kosong. Jadi dia akan merangkap kita punya sempadan yang curve kita takkan sentuh. Hanya menghampiri sahaja. Tapi bagi eksponen, asimptot dia pada Y lah. Ini nilai pada Y nanti. Okay. Dah complete belum? You sub, bila you ganti kosong, you akan dapat satu kan eksponen kosong. Kita akan dapat satu. Bila you ganti satu, you akan dapat 2.7 something. Dan kalau you ganti negatif kosong, you akan dapat 0.3 something. 0.3 something. Okay. 4 lah. Kalau you bunda. Bila X kosong, dia satu. Dia sentuh kat sini. Bila menghampiri negatif, bila nilai negatif yang you ganti tu dia akan menghampiri kosong. Okey, dia ke bawah ni. Maksudnya kat sini dia akan turun lah. Tapi ni bila nilai tu semakin positif, sebab you ganti satu pun dah 2.7, dia dah ke atas. Maksudnya kalau you ganti 3, you ganti 5, dia makin ke atas lah. Sekali you sambung tu, you akan dapat bentuk yang seolah-olah ginilah. Tak cantik lah curve saya tu. Tapi dia bentuk curve, bukan straight line. Okay. So, itu shape untuk eksponen X. So, kalau you tengok kat situ, kalau you ganti nilai negatif 1000, negatif 1,000,000, dia hanya menghampiri kosong ni. Okay, dia hanya menghampiri. Dia takkan sentuh. So, ini adalah curve untuk eksponen X. So, kita boleh nampak dah kalau curve eksponen negatif X tu. Okay, kalau curve awak eksponen negatif X. Kalau tadi dia punya bila you ganti nilai positif dia ke atas. So sekarang ni bila you nak ganti nilai negatif, you ganti nilai negatif dia akan ke atas. Ni dia akan gini nanti. Tapi kalau you tak percaya, you plot je. Okay, you plot dia akan jadi macam ni. Dia akan terbalik daripada yang sana. Bila awak plot nilai untuk X dan Y ni, 3 nilai je kita nak. Kosong wajib,
negatif 1 ke ikutlah negatif 2 ke negatif 3 ke terpulang awak. Ganti kosong tetap kosong 1. Okey, bila x kosong 1. Bila x awak 1, 0.4. Bila x awak, saya dah bunda eh. Bila x awak negatif 1, 2.7. Dia macam tu. Okey. Maksudnya kita punya curve tu nanti dia terbalik daripada yang tadi lah dia ni. Tapi semakin positif nilai yang dia awak ambil, dia hanya menghampiri sahaja kosong. That's why kat sini saya sempadan kita. Asymptote awak tu pada y sama dengan kosong. Ni ambil nilai belakang ni. Okey, pada y sama dengan kosong. Sebab ini pun samalah ni. Kita punya equation exponent negatif x tambah kosong. Dia takkan cross tu. Tapi sentuh paksi X dan paksi Y, kalau ada nilai kena tuliskan. Kat sini ni dia akan sentuh 1. So macam mana graf untuk depan eksponen nawak tu ada negatif? Bila depan eksponen tu ada negatif, dia terbalik je. Okay, dia terbalik je. Dia akan duduk kat bawah. Maksudnya kalau kita tengok tadi, saya nak warna hijau, warna orange lah. Okay, ni dekat sini ni. Ini graf untuk eksponen X. Ini graf untuk eksponen negatif X. Kat bawah ni, ini graf untuk, ni graf untuk apa? Negatif eksponen X ataupun negatif eksponen negatif X. Dia gitu. So ini graf untuk, saya dah komplit. Ini graf negatif, yang ni negatif-negatif. So ini negatif eksponen X. Dan satu lagi, nampak ke? Kepala dia duduk kat bawah ni, depan dia negatif, kuasa juga negatif. Okay, itu basic shape. Okay. So domain dia macam mana ni kita nak tengok? Kat sini senang kita nampak kan? Domain awak ni, real number. Sebab ni awak ganti nilai negatif, dia hanya menghampiri je kosong. Yang ni awak tambah nilai X positif, dia akan terus naik atas. That's why domain kita kat sini adalah real number. Tapi range berubahlah. Range kita tengok asymptote awak tadi. Okay, kita tengok dekat asymptote. Range kita ada kat sini. Kat belakang ni. Sama ada lebih besar lebih kecil sahaja. So yang ini kalau awak nak beza kat sini kita nampak ini adalah asymptote kita tadi. So bila graf awak duduk atas paksi X ni, okay, bawah atas pada asymptote line, range kita akan jadi Y greater. Tak ada equal greater sahaja. Domain pun greater sahaja. Domain sebab dia real number, tak ada masalah. Okay, sebab dia tak sentuh kita punya asymptote tadi. So dia akan jadi, contoh ni akan greater zero lah. Kenapa zero? Sebab tambah kosong ni kat belakang ni. Asymptote line kita tu tambah kosong. So range awak nanti Y greater zero. Daripada kosong hingga ke infinity. Sama juga case untuk eksponen negatif X lah. Graf kita eksponen negatif X tambah kosong kan. Domain awak adalah real number. Tapi range awak greater zero. Berbalik kepada yang bawah ni. Yang dua ni. Domain tetap real number. Exponent domain kita tetap real number. Range sahaja. Okay, range sahaja. Sebab graf dia duduk bawah asymptote line. Dia duduk bawah garis ni. Dia akan jadi Y less than. Tengoklah asymptote awak apa. Okay. Biasanya Y less than K kalau nota saya sebelum ni. Asymptote awak kosong, Y less than 0 lah. So menjawab untuk dua graf basic kita kat sini. Oh, kat sini tak ada. So yang ini ni untuk Y, ini equation kita Y negative exponent negative X. Yang ni Y negative exponent X. Okay. Domain tetap real number. Domain tetap real number. Okay, untuk dua case domain kita adalah real number. Tapi range kita dah jadi less
Last eh. So negative infinity kosong. Tak masuk. Last sahaja. Bukan last equal. Alright, itu basic. So awak kena ingatlah yang orange ni. Ingatlah yang ni eh. Saya nak pergi contoh ni. Contoh yang bawah ni. Ha. Okay, so kita tengok contoh yang pertama. Okay, yang pertama yang melibatkan equation yang ada asymptote line. Ada asymptote line. Kalau saya lukis, saya letak dulu asymptote line. Alright, kita terus fokus kepada kita nak lukis graf eksponen x tambah 1. Alright, paksi x dan juga paksi y lah. Saya nak tulis siap-siap ni. Tadi asymptote line ke atas tadi, okay, pada y sama dengan kan? Alamak, kenapa tak nak gerak? Okay, pada y sama dengan. So, saya nak ambil y sama dengan telah. Kita punya asymptote line tadi kan dekat sini. Dekat nilai yang belakang ni. Okay, so kalau tengok contoh bawah tu pada tambah 1. Positif 1. Kat mana 1? Kat atas ni. Kat atas ni 1. So, saya nak buat siap-siap asymptote line saya ni. Okay, ini pada y sama dengan 1. Nilai kat sini adalah 1. So, graf saya takkan sentuh tu lah. Tak kira daripada bawah ke daripada atas, takkan sentuh 1 tu. Takkan potong. Saya kata tadi, saya suka plotting. Kan? Saya suka plotting. So, awak ambil calculator, gantikan 3 nilai. Bila x negatif 1, y awak berapa? Bila x kosong, y awak berapa? Dan bila x 1? Okay, so saya nampak kat sini bila x kosong, kosong tambah 1. 1 lah. So, bila x sama dengan 1, kat atas tadi 3 poin lebih rak. 2.7. Tambah 1 kat sini akan 3.7. Dia ambil graf tadi je tu. Bila ganti negatif 1. Oh, alright. Eksponen kosong 1. 1 tambah 1, 2 kat sini. Sorry. Bila x kosong, y kita 2. Sebab asymptote lah kita dah 1. Lepas tu eksponen negatif 1 tambah 1. Eksponen negatif 1 tambah 1 awak akan dapat 1.4. Nilai pun positif. Atas. Nak tak nak dia mesti lebih besar daripada nilai 1 ni. Boleh cek calculator masing-masing. Kalau nak tambah lagi nilai pun boleh. Tak ada masalah eh. Nak 5 nilai. 2 nilai positif, 2 nilai negatif. Terpulang. So saya nak fokus dekat bila x kosong. Bila x kosong, y kita 2. Okay. Bila x kosong, y kita 2 kat atas ni. Silap. Okay. Kat atas ni. Dan kalau you tengok bila nilai tu semakin negatif you ganti, nilai y awak akan menghampiri 1. Menghampiri 1. Takkan sentuh. So dari kiri ekor. Ekor lah saya panggil ni. Dia sentuh 2, naik pergi atas. So inilah graf y sama dengan nama dia eh. Ex tambah 1. So itu graf dia. Eksponen x tambah 1. Sempadan dia pada y sama dengan 1. So daripada graf kita dah nampak dah. Kalau bukan daripada graf pun kita dah nampak dah. Domain kita always real number untuk eksponen. Tapi range, ha, range awak tadi ambil asymptote line. Kalau awak tak lukis graf pun ambil asymptote line. Lebih kecil atau lebih besar sahaja. Greater or less sahaja. Sebab depan eksponen awak tu positif. Greater. Apa dia? Apa ngumpat aku lagi tu? Greater. Ni ambil lagi negatif pun dia takkan sentuh. Dia takkan sentuh bawah 1 tu. Menghampiri sahaja 1. Boleh eh? Boleh ke? InsyaAllah boleh lah. Okay, selesai dah tu. Eksponen X tambah 1. Graf dia hanya gitu je. Hanya gitu je. Ambil shape eksponen X. Cuma dia anjak ke atas je. Ha, kalau tadi hak ni ni, asymptote ni duduk kat sini. Sekarang dia naik pergi sini. Pada 1 tu. So kalau kat sini 5, kat sini 5, atas ni pun 5 lah ni. Kat sini akan 5 lah. So bila 5 sini bukan 2 lah. Naik lagi 2 lah. Ha, tambah lagi lah maksudnya. Okay, 5 tambah 1 kat sini akan jadi 6. Dan seterusnya. Maksudnya graf kita tu akan ke atas atau ke bawah. Kalau tolak ni dia ke bawah. Ha, dia akan duduk bawah tu.
Tapi shape tetap lagi macam tu. Boleh faham eh? InsyaAllah saya tanya, saya jawab. Alright, seterusnya. Pukul berapa sekarang? Awal lagi. Graf yang kedua untuk eksponen. Graf, ya. Ada soalan ke? Tak ada. Saya confused. Sepunya sound tu. Alright, so untuk graf yang kedua, beza dengan graf yang pertama, graf ketiga tu, depan eksponen kita kalau tadi depan eksponen kita positif, sekarang depan eksponen awak ni negatif. Okay, kalau dekat basic shape awak, dia berada di graf bawah tu. Negatif eksponen X. Okay, di sukuan kepala dia di sukuan yang keempat. Alright, so kita tengok. Sebab saya lebih suka plotting. Allah, lupa. Sekejap, padam dulu. Saya nak lukis dia punya paksi sebenarnya. Alright. Kita ada paksi X. Sir. Ya. Sorry. Okay. Kita ada paksi X, paksi Y kat situ. Kita nak plot, kita dah nampak dah shape tu berada, kepala berada di sukuan yang keempat. Jadi kita cuba plot, ganti nilai X bila negatif 1, 0 dan 1. Okey, so bila X awak kosong? Bila X awak kosong, E kosong 1. So 5 tolak 2, 3 kan? Saya boleh congak yang tu je. Yang lain tu kena tekan calculator. So, 5 tolak bila X 1. Okay. 5 tolak bila X 1. Oh, nilai negatif. Negatif. 0.4 berapa tu kelas? 0.4. Bila X 1, nilai dia negatif 0.4. Okay. Bila X negatif 1, nilai tu positif 4.3. Nampak dah lain dah sikit. Tadi shape dia kita tahu daripada empat sukuan ni, dia duduk sini. Kepala ekor dia ni, kepala dia gitu. Ini depan negatif. Okey, depan eksponen kita negatif. So mana nilai-nilai tu? Bila X kosong, asimptot dulu kat mana? Asimptot kat sini. Pada positif 5. So cari positif 5 kat sini eh. Saya buat garis putus-putus ni warna oranye. Ini asymptote line kita. Sebab depan negatif, dia takkan naik lagi atas lah. Maksimum tu pada 5. Tapi tak masuk. Okay. Bila X kosong, 3. Dia sentuh. Ni tak ada nilai. Okay, ni Y sama dengan 5. Asymptote line kita kat sini, pintasan X awak, pintasan Y awak bila X kosong sama dengan 3. Bila nilai makin positif, maksudnya bila you ganti tu nilai dia ke bawah. Kat sinilah, maksudnya nanti dia akan gigi ni. Bila awak plot banyak tu kan, dia akan jadi macam tu. So, saya sebab awak ganti negatif tu nilai tu 4. 0.3. Kalau awak ganti negatif 10 pun 4 poin berapa je. Awak ganti negatif 100 pun 4 poin juga. Dia hanya menghampiri ni 5 ni. So kita punya graf, kalau saya sambung shape tak cantik, minta maaf. Okay, dia akan jadi macam tu lah. Nama graf kita tadi Y sama dengan 5 tolak 2 eksponen X. Kita dah ada dah graf dia. Itulah graf 5 tolak 2 eksponen X awak. So domain always real number tadi kan, dia tak ada syarat apa-apa kat sini. So domain awak real number, tapi range lah. Range macam saya sebut tadi lah, kalau dia berada di bawah asymptote. Okay, sebab asymptote kita tadi pada Y sama dengan 5, ni Y sama dengan 5 ni, dia akan jadi less lah. Okay, less. Bila less, negative infinity dululah. Masuk tak 5? Tak. Okay, tak masuk 5. Dia hanya less, bukan less equal. Dapatlah range awak. Okay? Clear tak dua contoh selain daripada basic tadi? Kita ada contoh lagi tak kat bawah? Ya? Ha?
Tak nampak, Kak Zul tak buka skrin tu, jap. Yang mana tak nampak lagi, yang tak nampak lagi. Main sini, jap. Dia guna close bracket ke? Soalan budak tu, PT Amalia tu. Mana, ha, tu, mana? Tu. Ha. Nampak? Nampak cakap. Mana, mana yang? Mana yang tu? Ni, madam, yang range. Satu infinity. Satu tu tak guna close bracket ke? Contoh mana eh? Satu infinity. Eh, silap. Sekejap sayang eh. Soalan daripada Fatih tadi. Ha, tu, satu infinity range tu. Untuk soalan tiga. Oh, ni? Ha, dia tanya kenapa bukan close. Oh, kenapa bukan close? Sebab asintut. Sebab asintut lain. Yang bertanya tadi, Fatih ke apa nama? Domain, tadi awak faham dia real number. Range, awak tanyakan yang ni kenapa bukan close? Kita punya range, kan saya kata dia tak akan sentuh awak punya asymptote line ni. Tak, kat sini tadi asal dia nilai satu kan, dia tak sentuh satu ni. Kalau you ambil nilai tu negatif 100 pun, dia tak sentuh, dia hanya menghampiri. That's why nilai satu tu tak masuk. Dia akan jadi open, dia tak akan close. Untuk range bagi eksponen, di mana-mana pun, di mana-mana pun kalau tak ada syarat untuk domain, dia always real number. Sentiasa real number. Tapi range awak sama ada lebih besar sahaja atau lebih kecil sahaja, dia tak masuk. Kenapa dia tak masuk? Sebab dia memang tak sentuh. Okay? Boleh eh? Bagi yang bertanya tu, kenapa range kita tak close? Sebab dia tak sentuh nilai tu. That's why dia tak boleh masuk. Dia hanya menghampiri sahaja. Ya. Yeah. Kak Zul ni 5 ke 1? Asal dia 1. Tadi Kak Zul ubah kan? Asalnya 1 dengan 2 tadi. Kalau awak tengok yang awal-awal nanti, soalan asal kita EX tambah 1. Asal soalan eh. Tu saya nak tunjuk tadi bila dia berubah naik turun. Ini soalan asal. So kat sini adalah 1. Alamak. Sini satu, asymptote line kita satu, pintasan dia adalah 2. Hilang dengan graf. Pintasannya 2. Saya tunjuk tadi bila kita punya asymptote line adalah 5. Tempat satu ni 5. Okey, bila tempat satu ni 5, asymptote ni akan jadi 5 lah kat sini. Tapi domain kita tetap real number, range sahaja tak sentuh. Lebih besar daripada 5. Kalau 5 kat sini akan jadi 6 tadi dah. Gitulah. Bila perubahan soalan. Alright, ada soalan lagi ke? Sir? Tak ada. Okey, tak ada. Sekarang pukul berapa? 20. Sempat satu contoh kan? Saya masuk satu lagi contoh. Saya suka contoh 5 ni. Contoh ketiga yang besar tapi nombor 5 dekat nota kita. Okey? Kalau awak tengok kita punya eksponen tu, depan dia negatif, kuasa X awak juga negatif. Kalau awak tengok dekat basic shape yang 4 tadi tu, yang awal-awal orange saya sharing tu, negatif-negatif dia duduk gini. Depan eksponen negatif, nilai kuasa X awak juga negatif. Shape dia lah. Tapi saya lebih suka plot. So bila plot, kita tengok nilai pada X dan pada Y lah. Baru pendek ni. Tak apalah. Graf kita besarkan. Okay. So bila pula awak carilah. Bila X kosong, Y dia berapa? Bila X negatif 1, Y dia berapa? Ingat eh, nak ambil lebih pun boleh. Tak ada masalah. So bila X awak kosong, negatif E1 tolak 3. Negatif E1 tolak 3, lebih kurang negatif 5 point. Negatif 5.7 lah. Okay. Bila you ganti X1 dalam equation tu, berapa eh? Ataupun you ganti 2, nilai yang besar sikit. Ganti 1 atau ganti 2. So kalau ganti 2, nilai yang saya dah cari ni ganti 2. Kita akan dapat negatif 3.3. Negatif 3.3. Ambil dah kawasan orang. Tak apalah. Bila you ganti negatif 2. Kalau kat sana 2, saya nak ganti kat sini dengan negatif 2. Yang penting nilai positif ada, negatif ada, kosong ada.
Ha, tak perlu nilai besar-besar. So kalau ganti negatif dollar, negatif 2 dalam exponent tu, you akan dapat negatif juga kan? 2.3. Aduh, tersasul. Negatif ni pula nilai besar kecil ni 2.3. Kecilnya meda punya. Alright. Cukup dah tu. Asymptote kita kat mana? Terlupa pada asymptote. Asymptote awak dekat negatif 3. Cari line Y sama dengan negatif 3. Gerah duduk kat bawah lagi lah maksudnya ni. Okay, takpe. So mana asymptote line? Negatif 3. Katakan kat sini negatif 3. Madam ni nak kata pidal tak, tapi tulisan dah jadi kat sini negatif 3. Kalau depan eksponen negatif, kita tahu dah graf kita kat bawah. Depan eksponen awak negatif, dia punya apa nama, dia punya curve tu akan berada di bawah paksi Y lah standardnya. Tapi asymptote kita bukan pada Y sama dengan kosong ni. Asymptote kita pada negatif 3. Y sama dengan negatif 3. Tadi bila you ganti, bila X kosong, Y awak kalau negatif 3, negatif 5 bawah lagi kan. Dia akan sentuh kat sini lah. Katakan ini negatif 5.7 tu. Kemudian bila you ganti negatif 2, sebelah kiri graf tu negatif 2 poin. Negatif 2 poin dah ada atas lah. Kalau kat sini 3, negatif 2 ke betul saya ni? 23, Masya Allah. Negatif 23, lagi bawah lah. Cuba check mana kalkulator. Sekejap ke saya salah ganti nilai. X kosong negatif 5.7. X2 sebab kita ada tolak 3 tu, so negatif 3.3. Bila X negatif 2, negatif 23. Betul dah, hak ni negatif 3.3, hak ni negatif 23. Okay, maksudnya dia duduk bawah lagi lah. Kan? Kosong ni, nilai ni makin negatif ni awak ganti. Nilai tu makin negatif, dia makin besar. Dia makin besar. Negatif tu bukan nilai. Nilai tu negatif 20 lebih. Nilai negatif tu besar. Dia menghampiri ke negatif infinity. Salah sebut dah saya tu. Nilai tu makin kecil. Awak ganti nilai negatif. Tadi negatif 2 dah 23. Kalau awak ganti negatif 5, lagi kecil lah nilai tu. Lagi kecil, lagi ke bawah ni. Dia ada daripada bawah ni. Gitu. Tapi lagi besar awak ambil nilai X, dia takkan sentuh negatif 3 tu. Lebih kurang gitulah maksudnya. Awak boleh check, awak cuba ganti katakan 6. Macam mana nak kira nilai Y? Ganti guna kalkulator. Okay, macam mana nak dapatkan Y tu? Awak ambil kalkulator. Saya tak ada apps nak tunjuk ganti kalkulator tu kan. Depan eksponen awak tu negatif, ambil E, ambil lah awak nak ambil pink boleh, nak ambil hitam, mana hitam? Eksponen kuasa, shift alpha. Kan? Mana negatif X? Katakan awak nak ganti nilai. Ni teringat ke Madam Rashidah lah kan nak tunjuk kalkulator. Boleh ke nak ganti, nak cari Y tu? So nanti, saya nak tunjuk satu ada apps tu. Madam Rashidah ada lah. Ada. Ganti je nilai tu, nanti awak akan dapat lah. Contoh ganti kosong tadi kan, tempat X awak tu kosong. Lepas tu you masuk negatif eksponen kosong tambah 1 tolak 3. Awak dapat lah negatif 5.7 tu. Sama juga nanti juga. Nak tunjuk. Ya? Yeah? Graf start dari sempadan. Graf start dari sempadan. Dia menghampiri sempadan. Menghampiri. Echo menghampiri. Okay, saya nak sambung yang ni dululah. Macam mana nak tekan kalkulator nak cari nilai Y tu, nanti awak belajar kemudian macam mana you menggantikan nilai-nilai yang sebelum ni juga. Macam set kan? Set 3X tolak 5. Awak letak set, lepas tu masukkan dalam tu 3 tempat X tu you gantilah dengan apa yang you nak letak. Tambah lipa, you pun tekan sama dengan. Dapatlah. Dia macam tu lah juga. Cuma sekarang ni eksponen sahaja beza dia. Okay? Boleh saya sambung tak ni? Saya nak sambung dulu yang ni. Selesaikan yang ni dulu sebelum habis masa. Tu asymptote awak tu kan. Ni.
dia takkan sentuh ni, dia takkan sentuh. Ambil lah sebesar-besar positif X awak tu, ganti X sama dengan 100 pun dia takkan sentuh, takkan cross. Awak ambil 1000 kan, dia takkan naik jadi gini dah. Dia takkan naik atas, tak ada, tak ada. Dia duduk, duduk takkan melepas sini. Dia hanya di bawah sahaja. Susah nak cakap. Okay, dah eh. Sentuh kat sini tadi standard lah, bila kita lukis graf, dia kena ada nama. Nama dia Y sama dengan negatif eksponen negatif X tambah 1 kuasa tolak 3. Nama dia. Pintasan Y dia ada ni kat sini dekat negatif 5.7. Cukup lah untuk full mark markah, sketch graph markah. Domain kita tahu dah, dia real number. Cuma range sahaja. Range kalau you tengok pada graph, awak dah lukis graph cantik dah. Nilai paling tinggi pun negatif 3. Tapi dia tak sentuh. Nilai paling tinggi tu negatif 3. Maksudnya kuranglah daripada negatif 3. Bila kurang negatif 3, dia boleh sehingga negatif infinity. Tapi tak masuk, kurang sahaja. Kalau maksa ada nak cakap apa eh? Okay? So saya rasa itu sahaja graf yang saya boleh share, 3 je. Tak termasuk basic lah. Basic yang ni saya nak you ingat lah ni. Ya, saya nak you ingat ni. Masya Allah. Okay, yang orange ni. Kalau boleh ingat lah. Kalau tak boleh ingat, plot je macam tadi. Sebab tak, kalau you tengok contoh yang kedua, penting plotting awak ni. Sebab shape tu nanti dia hanya follow nilai yang awak plot. Kalau awak apa ni, confuse ataupun macam ragu-ragu, letaklah banyak nilai. Ambil dua nilai positif, dua nilai negatif. Kosong, wajib. Dan kalau ada function kat belakang tu, dia akan jadi asymptote. Ingat je, asymptote ni kita tak akan cross dia. Kita tak akan potong dia. Kita hanya menghampiri saja, sama ada daripada atas ataupun daripada bawah. So itu sahaja. Dah 12:30. Saya terpaksa stop. Cih, terpaksa. Kita sambung esok. Okay, so. Okay, madam, saya tak boleh cakap. Betul-betul. Cuma tadi kan ada soalan awal tu Kak Zu tertinggal negatif 4 tadi. Mana eh, mana eh? Soalan awal. Ada yang wawal tu. Piecewise atau eksponen? Piecewise lah first. Yang mana, yang mana? Kejap. Atas sikit, negatif. Negatif X kuasa 2 tu bila Zu masukkan nilai, nilai 4. Negatif 4, Zu terbuat 4 je. Cik tengok mana tak tahu dia punya tu. Dah padam dah. Dah padam dah. Sebelah sini tadi. So nanti negatif, bila you tengok balik. Bila you tengok balik, maksudnya ganti negatif 4. Kuasa 2. Yang ni eh? Sebab dia ada, dia ada depan tu ada negatif kan? Kuasa 2 tu kat luar kurungan. Ya, yeah, madam. Kuasa 2 luar kurungan, bukan dalam kurungan. Ya. Gelap lah kalau pakai ring light lah. Gitu. Contoh graf yang masam tadi eh. Dah. Okay, kata kunci. Tak, sebab saya tak boleh cakap ni. Saya punya tiba-tiba hang pula. Kata kunci hari ni adalah piecewise. Okay, piecewise. Okay. Itulah, sibuk sangat berkeluar orang tu, berkeluar orang ni. Kacau orang lagi. Kan? Tak ingat suara. Okay guys, thank you very much. So, Megan Stock kat sini, thank you, thank technical. You. Esok. Take note yang mana-mana salah kira tadi. Kuliah ke tutup, kuliah lagi kan kita? Kuliah. Besok kuliah untuk habiskan log dengan Lon. Lon belum masuk. Besok kita akan ada kuliah. Esok dengan Lon lah. Sampul log. Lock dengan lock. Okay guys, good job. So, saya start kat sini. Thank you very much. Sorry. Bye. Terbaik, Madam Zu. Terbaik. Okay guys, bye-bye. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.